sikit pun. Macam tu lah dia punya karat. Dia rebut. Gua nak tukar. Bang tak ada plat yang besar ni bang. Dia makan besi. Pernah kena tanya, ni motor apa ni? Berapa cc? Dia pun tak tahu. Dia tanya, ni dia tak buat apa, tak modify pun. Dia tengok kotak tu kan. Sebaiklah. Yang kelakarnya pernah hantar motor saya, motor biasa ni, cari filter tu KLight nak pasang kan. Orang tu tengok saya, bang, motor custom kita tak buat. Ini bukan motor custom, motor manufacturer kot. Aduh, itulah cakap sedih lah. Kita post video, masalah komen, oh awesome, how you do. Dia tanya macam mana kan. Kat Malaysia ni kalau bukan bangsa Jepun, susah sikit lah nak hidup. Cukup ke bang? Cukup, kena tambah satu lagi bab ni saya kagum lah. Memang gatal lah tu. Ni dia ada macam besi apa tah kat situ, tanggal lah. Tak ada makanan dah, nanti hantar petang.